Awak datang sebelum maghrib jam 6, jam 6 subuh, 6.30 saya akan mulakan majlis insya-Allah. Ya, kita baca doa Arafah. Orang-orang Tarim, orang-orang Hadramaut sampai sekarang hari Arafah di Tarim mereka akan kumpul, mereka akan baca doa tersebut. Ya, siapa nak baca doanya, fadhal datang. Silakan. Saya jemput para jemaah semua, muslimin muslimat, silakan datang insya-Allah. Ya. Jadi malam hari raya haji itu yang pertama sunnah kita baca doa Arafah. Nah, sampai bila? Sampai menjelang masuk waktu maghrib. Azan maghrib buka puasa. Ya, azan maghrib buka puasa. Setelah itu solat maghrib. Biasa kita ada orang Melayu di tanah Melayu, baik di Singapura, Malaysia, ya mana-mana saja semenanjung tanah Melayu, Nusantara, sunnahnya, ya, kebiasaannya apa mereka buat? Malam raya selalu baca tahlil, ya, untuk ahli keluarga yang telah meninggal. Jadi boleh tak kita baca tahlil malam raya? Boleh. Ya, nanti saya malam raya pun saya buat baca tahlil juga nanti insya-Allah. Ya. Dan setelah itu sambung solat Isya. Ya. Habis dari solat Isya, sunnah apa para jemaah sekalian? Dari mula malam raya, sunnah kita baca takbir, takbir raya. Ya, takbir raya, sunnah kita baca takbir raya. Malam hari raya baca takbir. Ya, berapa kali kita nak baca takbir sekuat tenaga kita. Nak baca sampai besok pun boleh, tak apa, tak jadi masalah. Ya, tak jadi masalah. Sunnah berapa hari kita baca takbir pada jemaah? Malam raya 10 Zulhijjah, 11 Zulhijjah, 12 Zulhijjah, 13 Zulhijjah, 13 Zulhijjah hari terakhir. 13 Zulhijjah hari terakhir kita baca takbir. Habis solat asar baca takbir, lepas tu dah finish. Masuk maghrib, lepas maghrib jangan baca takbir, dah habis dah. Waktu baca takbir tu dah habis dah para jemaah sekalian. Kalau hari raya Aidilfitri, satu hari saya baca takbir. Malam raya tu dengan besok, ya, kita solat subuh, lepas subuh, lepas zuhur, lepas asar, ya, begitu masuk azan maghrib dah habis dah, tak ada lagi dah. Ya, kalau hari raya Aidul Adha sampai 13 Zulhijjah. Ya, begitulah dia para jemaah yang dirahmati Allah. Baik. Apa lagi amalan-amalan sunnah pada malam hari raya? Disebut dengan Ihya'ul Lail. Apa Ihya'ul Lail tu? Hidupkan malam hari raya. Hidupkan malam hari raya dengan apa? Dengan kita beribadah di tengah malam yang disebut dengan tahajud. Nak buat apa tahajud tu? Awak nak solat sunat tasbih boleh. Niat solat sunat tahajud boleh. Niat solat hajat boleh. Niat solat sunat taubat boleh. Tak jadi masalah. Apa makna tahajud? Ibadah di tengah malam. Itu makna tahajud. Ya, itu makna tahajud, ibadah di tengah malam. Tapi ustaz, saya solat sunat tasbih. Ya, awak ibadat tengah malam kan? Maka itu tahajud lah namanya. Ya, tetapi ustaz, saya solat sunat 2 rakaat ya ustaz. Lepas tu saya mengaji Quran sampai waktu subuh. Ngaji Quran ibadah tidak? Ibadah. Maka tahajud lah namanya tu. Itu dia para jemaah sekalian. Ya, itu dia. Ada orang salah faham. Dijelaskan apa? Kalau tahajud tu solat sunat 2 rakaat, solat tahajud. Tidak. Solat ibadah di tengah malam, itulah dia tahajud namanya. Ya, itulah dia namanya tahajud, ibadah di tengah malam. Itu dia para jemaah sekalian. Ya, apa fadilatnya? Fadilatnya Nabi SAW memperjelaskan, barang siapa yang menghidupkan 2 malam hari raya, maka Allah akan hidupkan hatinya, di mana pada hari kelak Allah matikan semua hati manusia. Ini pahalanya besar para jemaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Ya, kita dulu di Hadramaut dulu, di Darul Mustafa dulu, malam hari raya kita selalu selalu kita Ihya'ul Lail, ya, bangun tahajud bersama Tuan Guru Al-Habib Umar bin Habib. Ya, bangun tahajud, nanti kita solat tahajud,
witir ya. Setelah itu nanti kita duduk halaqah Al-Quran. Halaqah Al-Quran apa? Grup Quran. Macam bulan puasa kita tadarus Al-Quran, 10 orang. Kita baca Al-Quran. Ya, kita baca Al-Quran. Nanti setiap 15 minit kita berhenti baca Quran, kita dengar suara Habib baca takbir, kita pun ikut baca takbir. Tapi takbirnya orang Arab dengan takbirnya orang kita tak sama. Takbir orang kita ni ada lagu-lagu sikit, ada rhythm sikit, ya. Allahu Akbar Allah. Takbir orang Arab ni tak, dia straight je. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, walillahil hamd. Gitu. Straight je boleh maksudnya, ya. Macam lagi terang, ya. Memang gitulah cara dia. Jadi mana boleh? Semua boleh. Awak nak ada lagu boleh, tak ada lagu pun boleh, tak jadi masalah. Boleh para jemaah sekalian. Ya. Dan juga sunnah lagi apa para jemaah sekalian? Sunnah lagi kita nak keluar pergi sembahyang hari raya. Ya, sunnah orang pergi sembahyang hari raya, mandi. Ya. Ini bagi kita yang tak menunaikan yang tidak menunaikan ibadah haji, mandi, wangi-wangi, lawa-lawa, keluar pergi sembahyang raya. Sunnah lagi bagaimana? Pergi sembahyang hari raya. Bagaimana? Jalan kaki pergi masjid. Tapi ustaz, rumah saya jauh masjid, ustaz. Takkan nak jalan kaki? Kita naik bas boleh? Naik kereta boleh? Boleh, tak jadi masalah. Kalau rumah kita dekat, katakan Masjid Abdul Razak, rumah kita mana? Sebelah masjid saja. Takkan awak nak tengok Grab, ya, jalan kaki juga dah. Ya, begitu dia. Sunnah hukum dia para jemaah yang dirahmati Allah. Ya, begitulah sedikit sebanyak ya berkenaan tentang bulan Zulhijjah ini. Ya, jangan kita lepaskan peluang para jemaah sekalian. Ya, awak ada rezeki lebih, buat ibadah korban. Ya, malam hari raya jangan lupa kita hidupkan malam hari raya. Ya, 9 Zulhijjah jangan lupa hari Arafah. Ya, awak nak datang di bawah blok, di bawah kolom blok rumah saya 517 Bedok North, silakan. Pukul 6.30, pukul 6 subuh, 6.30 kita mula majlis. Bawa sejadah para jemaah sekalian, ya. Bawa sejadah. Tapi mana tempat nak ambil wuduk Ustaz? Kalau kita batal, don't worry, awak boleh naik rumah saya. Ya, awak boleh naik rumah saya, boleh ambil wuduk. Kalau awak ada wuduk, okey, alhamdulillah. Ustaz ada jamuan makan ke? Insya-Allah ada. Ya, apa Allah kirim malam tu, itu dari jamuan kita insya-Allah. Ya, insya-Allah ada makan para jemaah sekalian, ya. Begitulah sedikit sebanyak berkenaan tentang bulan Zulhijjah ini. Jangan kita lepaskan peluang para jemaah sekalian, ya. Bulan yang penuh dengan barakah, bulan yang mana Allah Subhanahu wa taala ampunkan semua dosa-dosa hamba-Nya. Apatah lagi yang ada di Arafah sana, diampunkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Besar fadilatnya orang yang dapat menunaikan ibadah haji. Ya, ada juga para alim ulama memperjelaskan bulan Zulhijjah ini bulan apa? Bulan penghapus dosa para jemaah sekalian. Ya, bulan penghapus dosa, diampunkan semua dosa-dosa kita pada bulan Zulhijjah ini. Begitulah dia para jemaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Amin. Semoga Allah Subhanahu wa taala kurniakan kita kesihatan, dapat kita beribadah pada bulan Zulhijjah yang akan datang ini insya-Allah. Amin. Allahumma amin. Baik, kita akan sambung hadis yang ke-21 para jemaah sekalian. Ya, alhamdulillah minggu lepas kita ada majlis Hadrah Saudan. Setelah itu alhamdulillah kita dapat membaca kitab hadis ini bersama munsif daripada keluarga Magam Habib Abdullah Al-Haddad. Ya, alhamdulillah, maka kita akan sambung hari ini insya-Allah. Hadis yang ke-21, ya. Hadis yang ke-21 para jemaah sekalian dalam bab ini, dan dalam kitab ini merupakan hadis yang ke-509 masya-Allah. Ya. 509 masya-Allah. Dia dan 500 lebih hadis yang kita
subhanallah ya. Entah berapa tahun kuliah kita pun saya kalau ya hafal kita. Baik, bismillahirrahmanirrahim. Wa an Ubaidillah bin Muhsan al-Ansari al-Khatmi radhiyallahu anhu qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam man asbaha minkum aminan fi sirbihi mu'afan fi jasadihi indahu qutu yawmihi faka'annama hizat lahu ad-dunya bihadafiriha rawahu Tirmidzi wa qala hadithun hasan. Sirbih bikasri sin al-muhmalah ay nafsih wa qila qaumih. Dari seorang sahabat Nabi Ubaidillah bin Muhsin al-Ansari al-Khatmi radhiyallahu anhu katanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, ya, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, man asbaha minkum, barang siapa di antara kamu semua telah merasa aman daripada musuhnya dalam dirinya, sehat dalam tubuh badannya, memiliki keperluan hidup yaitu makan, minum, obat dan apa-apa yang diperlukan dalam kehidupannya pada hari tersebut, maka ia telah dikurniakan dunia dan keseluruhan isinya. Diriwayatkan oleh Imam Tirmidzi dan ia mengatakan bahawa ini hadis hasan. Sirbi dalam lafaz hadis tersebut, ya, kasrahnya baris bawahnya huruf sin muhmalah, artinya yang ada mengata bahawa dirinya itu ialah kaumnya. Apa maksud daripada hadis ini para jemaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala? Ada juga ulama memperjelaskan merasa aman berarti orang itu bukan hanya merasa aman dari musuh, tapi dia sehat tubuh badannya, tak sakit. Ya, tak sakit. Ataupun sebaliknya, merasa aman. Ataupun lagi satu, dia rasa kenapa? Alhamdulillah cukup dah. Ya, kehidupan aku, dekat rumah aku, makan, minum, obat, pakaian semua ada. Alhamdulillah. Maka kalau dia merasakan cukup hari, maka bila dia merasakan apa yang dia ada ni serba-serbinya cukup, maka seolah-olah dia telah mendapatkan seluruh isi dunia. Jadi bagaimana para jemaah sekalian, walaupun pada hakikatnya mungkin ada tak cukup, tapi okey-okeylah, bolehlah, syukur, alhamdulillah. Apa yang Allah berikan kita rezeki, kita dapat makan, kita ada tempat tinggal, ya, kita kalau sakit ada ubat, kita ada pakaian yang untuk tutup aurat kita, alhamdulillah, maka kita telah mendapatkan kelebihan daripada Allah Subhanahu wa taala. Banyak-banyak berterima kasih pada Allah Subhanahu wa taala. Ya, dan juga boleh kita faham juga di sini adalah apa? Maka ia telah dikurniakan dunia dengan keseluruhan isinya. Apa maksudnya ia telah dikurniakan? Ia telah dikurniakan dunia dengan keseluruhan isinya. Dia telah mendapatkan nikmat daripada Allah Subhanahu wa taala, dan orang ini bersyukur atas nikmat yang Allah Subhanahu wa taala berikan kepadanya. Begitu maksud dia para jemaah sekalian. Ya, kita dapat rezeki sikit ke banyak ke, mesti berterima kasih kepada Allah taala, mesti bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala. Jangan kita jadi orang yang kufur nikmat, orang yang tidak tahu bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala. Tak mau. Kita mesti jadi orang yang bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala. Hadis selanjutnya, wa an Abdullah bin Amr bin al-As radhiyallahu anhuma. Ya, Abdullah bin Amr bin al-As radhiyallahu anhuma. Ya, Abdullah Amr al-As, tiga orang ni orang masuk. Ya, juga disebut di sini radhiyallahu anhuma, moga-moga Allah taala meridainya, meridai keduanya. Keduanya siapa? Al-Amr dengan al-As. Amr, Sayyidina Amr dengan Sayyidina Amr dengan Sayyidina al-As, ini sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ya, Sayyidina Abdullah ini ada yang memperjelaskan tabi'in, berarti tidak berjumpa dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam, hanya berjumpa dengan sahabat. Memperjelaskan anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala qad aflaha man aslam wa kana rizquhu kafafan wa qanna'ahu Allah bima atah, rawahu Muslim. Sungguh berbahagialah orang yang masuk agama Islam serta diberi rezeki cukup dan diberi sifat qanaah. Qanaah, suka
suka menerima dengan apa-apa yang telah dikurniakan oleh Allah. Rawahu Muslim. Lihat di sini hadis ini para jemaah sekalian, Nabi SAW mengajarkan kepada kita, ya, sungguh qad aflaha man aslam, sungguh telah berbahagia seseorang itu apabila dia memeluk agama Islam. Kenapa bahagia dia memeluk agama Islam? Memeluk agama Islam, dia bahagia memeluk agama Islam. Satu, agama Islam Allah sendiri nyatakan dalam Al-Quran, Inna dina indallahil Islam. Sesungguhnya agama yang diridai di sisi Allah Ta'ala adalah agama Islam. Satu. Kenapa hadis ini Nabi Allah jelaskan sungguhnya berbahagia bagi orang yang memeluk agama Islam? Sebab apabila dia memeluk agama Islam, maka dia mendapatkan keridaan yang tinggi daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Contoh, kalau dia asalnya bukan agama Islam, maka dia tak tahu hukum-hukum tentang agama Islam. Mungkin dia buat sesuatu yang melanggar hukum agama Islam, tapi dia belum memasuk, dia belum memeluk agama Islam. Tetapi apabila dia memeluk agama Islam, maka apa yang dia buat sebelum dia memeluk agama Islam, walaupun itu melanggar undang-undang syariat agama Islam, semua itu diampunkan oleh Allah Ta'ala. Ya, lain dengan orang murtad para jemaah sekalian. Wal-iyadu billah min dzalik. Orang murtad asal Islam, setelah itu kafir, setelah itu Islam balik. Jadi bila dia murtad, waktu dia kafir, bila dia memeluk agama Islam, dia kena bertaubat pada Allah Ta'ala. Mesti taubat pada Allah Ta'ala. Ya, mesti taubat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala dengan taubat yang sungguh-sungguh taubat. Ya, mesti dia niat taubat pada Allah Subhanahu wa Ta'ala, mesti dia benar-benar tidak suka dengan perbuatan tersebut, dia keji dengan perbuatan yang tidak baik, betul-betul bertaubat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kalau dia main-main, dia tidak taubat, maka dia akan dipertanggungjawabkan di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya, di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan berbahagia bagi orang yang memeluk agama Islam kerana apa? Kerana Allah Subhanahu wa Ta'ala jamin rezeki dia. Allah jamin kehidupan dia. Wa kana rizquhu kafafa, kata Nabi sallallahu alaihi wasallam. Wa qanna'ahu Allah bima atah, kata Nabi sallallahu alaihi wasallam. Diberikan rezeki yang cukup. Rezeki yang cukup bagaimana? Bila dia memeluk agama Islam, dia yakin bahawasanya Allah yang memberikan dia rezeki. Dia yakin Allah lah yang memakbul dan memustajabkan semua hajat-hajatnya. Maka cukuplah rezeki dia. Cukuplah rezeki dia. Sebab Allah yang jamin kehidupan dia, Allah yang jamin rezeki dia, maka cukuplah. Dan diberikan sifat qanaah. Apa maksud qanaah? Wa qanna'ahu Allah. Ya, diberikan sifat qanaah. Qanaah di sini apa? Suka menerima dengan apa-apa yang telah dikurniakan oleh Allah Ta'ala. Dalam arti kata lain, qanaah itu juga bagaimana? Ya, terima kasih kepada Allah Ta'ala, syukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, syukur pada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Apa Allah beri dia, syukur. Lebih-lebih lagi bagaimana? Syukur pada Allah Ta'ala yang dia memeluk agama Islam. Ya, yang dia memeluk agama Islam. Dan arti kata syukur lagi para jemaah yang dirahmati Allah, dia faham betul apa makna memeluk agama Islam. Dia dapat merasakan kenikmatan, kesejukan, ya, keamanan, tenang. Sebab apa? Ada yang memeliharanya, ada yang membantunya, ada yang memakbulkannya, ada yang mengaturkan hidupnya. Siapa dia? Allah. Begitu ya para jemaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Saya teringat ni para jemaah sekalian, ya. Dulu
habis dari solat subuh, kita dah baca wirid semua dengan Habib Umar. Maka Habib Umar ada tunjuk satu orang, maka dia bangun. Dia pun cakap, ya, saya ingat saya nama dia Abdul Karim, ya, asal bukan orang Islam, dari California, ya, dari California, Abdul Karim. Maka dia pun bercerita, dia bersyukur banyak-banyak pada pagi hari ini dia dapat solat subuh sama-sama, dapat wirid sama-sama, dapat sujud pada Allah Subhanahu Wa Taala sama-sama, dan bersyukur lagi dapat jadi makmum bersama Habib Umar, sebab Habib Umar jadi imam. Dia ceritakan betapa damainya, betapa amannya, betapa bahagianya dia memeluk agama Islam. Sebelum ini dia tak pernah mendapat rasakan kedamaian dalam hati. Walaupun harta melimpah ruah, katanya, banyak duit aku, duit aku banyak, tapi aku tak dapat merasakan nikmat. Tetapi bila aku memeluk agama Islam, dengan apa yang ada, bila aku sembahyang, bila aku sujud, tenang aku, damai hati aku. Itu maksud Nabi SAW, qad aflaha man aslam. Maka berbahagialah bagi sesiapa yang memeluk agama Islam. Tengok, subhanallah, ya. Sampai dia nangis-nangis, dia kata, syukur pada Allah, syukur pada Allah, syukur pada Allah. Sampai dia bilang, kamu semua, ya, kalau sesiapa yang dilahirkan aslinya Islam, original Islam, patut banyak-banyak syukur pada Allah Subhanahu Wa Taala. Aku ni tidak dilahirkan dalam Islam, tapi bila aku memeluk agama Islam, aku syukur banyak-banyak. Nangis dia cakap. Sebab itu kita beragama Islam, jangan pernah kita mengeluh, jangan pernah kita rasa susah, ya, jangan pernah kita rasa kita rasa jadi orang Islam hidup kita miskin, susah, nak kerja pun begini begitu. Lihat orang yang convert, memeluk agama Islam, damai mereka, masya-Allah. Seharusnya kita yang dilahirkan dalam keadaan Islam pegang sungguh-sungguh agama Islam, kuatkan iman kita. Macam mana kita mendapatkan kedamaian di dalam agama Islam? Salah satu daripada kunci kedamaian adalah apa? Jaga lima waktu. Ini lima waktu banyak orang tak jaga. Jangan sampai tak jaga. Dan nak lebih cepat damai lagi, bagaimana? Jangan lambat. Kalau boleh awal waktu solat. Ada orang suka apa? Tinggalkan satu hal, lambat lagi. Sebab itu kalau kita belajar fikih, 5 waktu ni dari subuh sampai ke isyak, ada waktu disebut waktu yang paling afdal, waktu fadilah. Ada disebut waktu haram. Waktu haram. Habis solat kita boleh, ya solat sah, tapi perbuatan kita haram. Contoh, kalaulah isyak pukul 8.30, 8.30, kita belum sembahyang maghrib, tahu-tahu kita sembahyang maghrib 8.28, 8.29. Dalam kita sembahyang maghrib pada rakaat pertama ke kedua ke, sampai kita baru nak beri salam, azan isyak. Itu maksudnya perbuatan kita haram. Sampai-sampai ada keterangan dalam hadis diperjelaskan, memang orang ini tak tinggalkan solat, tapi solatnya lambat. Apabila dia mati, malaikat bawa dia. Dalam hadis ini ada ya, dalam hadis lupa saya nama kita, tapi ada di dalam hadis ini, ya, dijelaskan apa? Malaikat bawa dia, ya, pas by neraka. Pas by neraka, tahu? Nasib baik pas by tak duduk dalam. Kalau pas by terus migrate duduk dalam, lagi susah bayar. Kami masuk juga surga. Ditanya, kenapa aku pas by neraka? Maka dijawab oleh malaikat, sebab waktu kau hidup dekat dunia, engkau lambat solat dan kau solat waktu haram. Kita kalau belajar fikir, ada keterangan ni. Dia jelas apa? Waktu haram, waktu tahrim katanya. Waktu paling afdal, waktu fadilah katanya. Waktu paling afdal adalah awal waktu, itu paling afdal. Maka jangan lambat solat. Sebab itu hajat kita lambat, rezeki kita sempit. Sebab apa? Ya solat kita jaga. Ini di waktu jaga.
dah jaga 5 waktu, qabliyah ba'diyah jangan tinggalkan para jemaah sekalian. Banyak orang tinggalkan qabliyah ba'diyah. Kadang-kadang saya kalau pergi solat Jumaat marah saya. Apa pasal? Kalau habis kalau waktu zuhur hari Jumaat lepas azan sebelum imam naik atas mimbar dan kita solat sunat, banyak orang zaman sekarang tak solat sunat. Banyak zaman sekarang tak solat sunat. Saya tegur kadang-kadang. Ya, kadang-kadang saya sembahyang kat sini, saya sembahyang kat belakang, saya tegur kadang-kadang suara saya, bangun, solat. Ada orang marah saya. Kenapa? Biarkanlah ustaz, ini solat sunat. Mana boleh biarkan? Suka-suka tak solat sunat, isyarat. Sini orang solat sunat, pegang handphone tengok Facebook, tengok Twitter. Ada lagi marah saya, apa pasal? Tengok saya baca surah Kahfi. Yo hate lah. Tak minta maaf banyak lah. Ya, itu bukan waktu baca surah Kahfi. Lah. Baca surah Kahfi malam Jumaat. Itu sudah azan. Khalas. Kafal kullu syai. Khalas, tutup semua khalas. Bangun solat sunat. Tahu tak kita? Solat sunat tu saja. Ba'diyah qabliyah. Ada hadis dari Nabi SAW. Kata Nabi apa? Man lazima wadhiba bi ba'diyah qabliyah. Mafhum hadis, barang siapa yang jaga ba'diyah dengan qabliyah, bara'atun minan nar wa bara'atun minan nifaq. Bara'atun minan nar, diselamatkan tubuh badannya daripada api neraka. Wa bara'atun minan nifaq, dan diselamatkan dirinya, kehidupannya daripada sifat munafik. Okey, zaman sekarang solat sunat orang tak jaga. Mau solat wajib saja yang jaga. Apa kita tahu? Habis daripada solat wajib, habis daripada solat Jumaat, ke zuhur, ke asar, ke maghrib, ke isyak, ke subuh, kita dapat WhatsApp daripada malaikat Jibril, solat kamu sah. Kalau awak dapat WhatsApp daripada malaikat Jibril, please share with us what is his handphone number. Kita pun nak tanya dengan dia. Betul tak betul, Pak sekalian? Untung dapat WhatsApp dari malaikat Jibril, dapat WhatsApp dari malaikat maut, besok awak mati pada muka. Macam sorry lah wahai jemaah sekalian, minta maaf lah ya, kalau saya hot sikit. Tapi inilah kenyataannya zaman sekarang. Orang banyak tinggalkan solat sunat, ditegurkan marah pula tu. La haula wala quwwata illa billah. Ini masjid, awak datang solat Jumaat, solat apa sekalipun ada undang-undang dalam masjid. You mau tengok you punya Facebook ke Twitter ke apa ke, kasih settle dulu, selesai dulu urusan dalam masjid, silakan. Dia mungkin habis solat sunat ke you nak minum air ke, you duduk one corner, you tengok, oh ada orang pasal aku tak okey. Apakah para jemaah yang dirahmati Allah? Mudah-mudahan Allah selamatkan kita semua. Hadis selanjutnya, wa an Abi Muhammad Fadalah bin Ubaid Al-Ansari radhiyallahu anhu annahu sami'a Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul طوبى لمن هدي الإسلام وكان عيشه كفافا وغنعا رواه الترمذي وقال حديثا صحيح. Dari Abu Muhammad yaitu Fadalah bin Ubaid Al-Ansari radhiyallahu anhu, bahwasanya ia mendengar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, untung besar, tuba, dia sangat-sangat beruntung, besar untungnya, liman hudiya lil Islam, bagi seseorang itu telah dihidayahkan untuk memeluk agama Islam. Wa kana 'aishuhu kafafa, dan sedang hidupnya itu adalah dalam keadaan yang cukup. Wa qani'ah, dan ia pula bersifat qanaah, yaitu menerima. Cukuplah bagi seseorang itu ya dapat memeluk agama Islam, ya dapat memeluk agama Islam, cukuplah dia, cukup dia. Ya. Dalam hadis juga Nabi sallallahu alaihi wasallam yang Islam ini barang siapa yang menjauhkan dirinya daripada agama Islam, maka dia jauh daripada kurniaan hidayah daripada Allah Subhanahu wa taala. Maksudnya bagaimana? Jangan kita nama saja Islam tapi kita tidak
Kita perlu praktiskan Islam. Ya. Mana yang halal maka dia jadi halal, maka yang mana yang haram dia jadi haram. Tak boleh dalam ya, berarti agama Islam akan menjadi damai dalam kehidupan kita, akan berkat dalam kehidupan kita apabila kita berjalan dengan landasan agama Islam yang betul. Kalau sudah itu hukum haram maka dia jadi haram lah. Kalau itu sudah hukum halal maka dia jadi halal. Tak boleh kita nak satukan antara halal dengan haram, tak boleh. Ya, tak boleh. Kalau kita belajar hukum fikih para jemaah sekalian, katakanlah ini air kopi. Jatuh satu titik najis ke dalam air kopi ni. Najis apa? Mungkin jatuh satu titik, maaf kata air bowl, air kecil. Jatuh satu titik darah. Jatuh satu titik air yang haram dalam agama Islam seperti arak, jatuh satu titik saja. Walaupun kopi ni satu gelas, maka satu gelas ini haram. Tak boleh minum dulu. Belum minum, buang. Satu titik saja jatuh pada manusia. Apatah lagi kalau satu gelas ini semua haram. Kata para jemaah yang dirahmati Allah, halal dengan haram tak boleh campur. Kaedah dalam hukum fikih, kesepakatan ketetapan para alim ulama, apa dijelaskan? Idza jatama'al halal wal haram ghulibal haram. Selesai. Tak perlu lagi banyak tanya. Apabila berkumpul halal dan haram, maka keluarnya yang dimenangkan adalah haram. Ya, haram. Ingat tu para jemaah yang dirahmati Allah. Jadi tak ada ceritanya okeylah bolehlah. No. Kalau kita faham, kita beragama Islam, mahukan kedamaian, mahukan ketenangan dalam agama Islam, jalan atas landasan agama Islam yang betul, yang diridhai oleh Allah Subhanahu wa taala. Berarti apa? Jalankan undang-undang agama Islam. Allah perintahkan kita tutup aurat, dia tutup aurat. Allah perintahkan kita solat 5 waktu, ya solat 5 waktu. Ya. Kalau sudah sampai waktu hayya 'alas salah, jangan tunggu-tunggu. Ada orang lagi tunggu-tunggu. Saya sibuk ada meeting, saya sibuk ada appointment, itu meeting appointment tolak tepi. Siapa yang kasihkan awak meeting? Siapa yang kasihkan awak appointment? Siapa yang kasihkan awak rezeki? Allah. Maka Allah tahu number one. Begitu juga undang-undang Allah Subhanahu wa taala. Begitu juga kalau kita datang masjid, ada undang-undang bila kita masuk masjid. Tak boleh suka-suka pada jemaah sekalian. Apa dia? Undang-undang masuk masjid. Undang-undang masuk masjid, langkah kaki kanan. Baca doa, betul tak betul? Katakan kita nak pergi office masjid, kalau kita pas baik ini depan solat dia. Stop! Apa pasal? Hak masjid. Solat sunat 2 rakaat di masjid. You tak nak masuk sini, you tak nak kena solat sini, you jangan masuk sini, you jangan keluar. Ini undang-undang. Ini undang-undang. Jalankan undang-undang betul-betul. Tak boleh suka-suka. Kenapa undang-undang dunia kita boleh jalankan betul-betul? Kita takut kalau bawa kereta, lampu merah kita jalan. Pam, kamera takut. Takut kita buat. So takut apa? Kena saman. Takut kena point. Nanti lesen boleh gantung. Betul-betul apa? Kenapa hukum dunia kita boleh takut sedangkan hukum Allah Ta'ala kita? Alah tak apalah. Since when hukum Allah Ta'ala alah tak apa? Kata para jemaah yang dirahmati Allah, mana yang hak perlu ditegakkan, mana yang batil tak boleh sudah habis. Tak ada nak no. Once it's haram, finish. Tak akan jadi benda haram menjadi halal, tak akan jadi. Mana Allah Ta'ala telah menetapkan haram, berarti mudarat yang besar. Kena jaga betul-betul para jemaah sekalian. Begitu lagi. Mudah-mudahan ada manfaat dan ada barakahnya pengajian kita ini. Kita cukupkan sampai di sini. Baik, kita cukupkan sampai di sini pengajian kita. Kita jumpa minggu depan nanti insya-Allah ya. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar wa adkhilna al-jannata
والسلام على الله يا عزيز يا غفار يا رب العالمين صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم الحمد لله رب العالمين. السلام عليكم.